KPM. Allah, wow, penatnya Ustaz jalan jauh ni. Eloklah kita berhenti solat sekejap ya Ustaz. oh, ya betul tu Hakim. Saya pun dah buat jeda. Saya saya cadang nak buat solat jamak. Solat jamak. Jamak bukan banyak ke Ustaz? Jamak taksi, jamak muannas. Ni jamak yang mana? Ah, bagus soalan tu. Saya cadang nak buat solat jamak takdim. Oh, jamak ah. takdim. jomlah kita Ustaz. Okey, jom. 16 tahun pengalaman mengajar fuh bukan sekejap lama tu. Inilah dia Ustaz Muhammad Ismail Khalil guru agama Islam Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Panjang nama sekolahnya Ustaz. Apa khabar Ustaz? Ya alhamdulillah sihat Hakim. Ha, sihat Ustaz eh? Alhamdulillah. Orang Sabak ni Ustaz kalau duduk Sabak ada kena cakap Jawa. Khabari waras. Ya. Waras Malah, Ustaz eh? ya. Alhamdulillah Ustaz. Terima ha, kasih Ustaz. Karena sulit okay. bersama dengan kita semua pada hari ini dan saya difahamkan Ustaz, kita bukan berdua, kita ditemani oleh murid-murid uh, dari Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Jom Ustaz kita berkenalan dengan mereka. Yeah. Assalamualaikum. Ha, itu dia serba kuning, serba ungu dan serba putih murid-murid kita pada hari ini. Jadi Jom kita berkenalan dengan uh, mereka mungkin boleh adik-adik perkenalkan nama dan cita-cita bermula dengan adik Fardatul Ulfa. Kenalkan nama anda dan juga cita-cita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Fardatul Ulfa binti Muhammad Taufik dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang akaunten. Oh, akaunten. Nah, ini bukan biasa-biasa ni. Terima kasih. Adik Fardatul Ulfa yang sudi bersama dengan kita semua. Seterusnya, adik Fakihah Az-Zahra. Perkenalkan nama anda dan cita-cita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Fakih Zahra binti Muhammad Zaki dan saya bercita-cita untuk menjadi doktor pakar bedah. Oh, doktor pakar bedah. Kalau macam tu, saya nak jadi pesakit awak lah. Ya, yeah. <laughs> baik. Seterusnya, yang ketiga, adik Miza Syahira. Perkenalkan nama dan juga cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uh, saya Miza Syahirah binti Muhammad Salihin dan saya in, uh, bercita-cita ingin menjadi seorang guru. Okey, baik. Adik Miza, baju kuning itu pengawas ke ataupun apa yang awak pakai baju kuning itu? Uh, pengawas sekolah. Oh, pengawas sekolah. Okey, baik. Terima kasih adik Miza. Seterusnya, adik Ana Khairun Nisa. Perkenalkan nama dan cita-cita. Uh, nama saya Ana Harimisab Jislimat Zaidin Cita-cita uh, saya nak jadi kartunis Jadi apa? Kartunis? Kartunis Oh kartunis Ini jarang-jarang ya. kita dengar Ustaz Orang nak jadi kartunis ya Kartunis tak apa No <tuh> komunis ah, Baik Seterusnya adik yang terakhir Adik Alia Maafkan saya Adik Nurkistina Perkenalkan nama anda dan cita-cita uh, Salam sejahtera Nama saya Kiskin Azhar dan saya bercita-cita nak jadi ahli psikologi. Okey, terima kasih Adik Nur Kistina dan yang terakhir, perkenalkan nama anda dan cita-cita anda, Adik Alia Farzana. Silakan. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Alia Farzana binti Asmadi Izham dan saya bercita-cita nak menjadi doktor pakar bedah. Okey, terima kasih kepada Adik Alia dan juga kelima-lima adik yang lain kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini dan juga anda adik-adik di rumah yang sudi menonton rancangan Teras Didik TV KPM pada hari ini. Baik Ustaz, sebelum kita nak sembang lebih panjang, jom kita buat SOP dulu Ustaz. Okey, okay, betul. Yang tu, pertama okay. saya pakai dulu Ustaz. Silakan. Cecai pembasmi kuman ni. Kemudian Ustaz silakan. Bukan silakan. apa Ustaz kadang-kadang kita pakai macam-macam Ustaz ya macam-macam pegang. Nampak benda nak pegang. Ha, jadi eloklah kita pakai cecair pembasmi kuman. Dan yang kedua, di mana pun kita berada, tolong jaga penjarakan fizikal. Dan paling penting, pakai pelitup muka. Baik Ustaz, tadi kita sebut tentang solat jamak Ustaz. Eh? Ya. Bila sebut tentang solat jamak Ustaz. Rasa macam dah lama tak musafir Ustaz. Ya betul. Betul Ustaz. Eh? Dah 2 tahun, tak travel Ustaz. Eh? Ya 2 tahun beku. Oh beku Ustaz. <laughs> Beku tak apa Ustaz, tapi duit tak beku. Duit tetap keluar Ustaz. Itulah. Okey baik Ustaz. Bila sebut tentang solat jamaah ni Ustaz. Apa sebenarnya solat jamaah? Mungkin ramai yang nak tahu maksud solat jamaah ni. Silakan Ustaz. Bagus. Terima kasih kepada Dai Hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak pelajar semua. Yang berada bersama kita di studio. Maupun yang berada di rumah. Toib, Aliam, Sofanadrus, al mawdu Al-Jadid al mutal -muta ah. li yakun bi bi salatil jamaah. Toh, هناك تعريفات، تعريفات لصلاة الجماعة. Ada ta ta'rif pengenalan bagi solat jamaah. Hmm. Setiap pembelajaran fiqh akan didahului dimulakan dengan ta'rif ta Jadi uridu wahida hmm. minkunna bi bi zikri aw bi kira'ati an ta'rif salatil jama' lughatan wa syar'an. Man turid Man turi bil siapa boleh jawab? Tafaddali. Adik Ulfa mungkin silakan? Aywa, tafaddali. Mungkin adik Ulfa boleh uh, maklumkan ataupun ceritakan maksud dari sudut lughah. Silakan adik Ulfa. At-ta'rif salatul jama'ah wa fi lughah masdar jama'a bima'ani dhammah Sahih ustaz? Aywa sahih. Al-jawab sahihah. Ya madda daripada uh, jama' perkataan jamak dia kata uh, dia diambil daripada sumber perkataan jamaah yang bermaksud hmm. menggabungkan kemudian dia sudut syar'an, dia membawa masuk damu salatin fi ba'dihima fil ada damu salatin ila ba'dihima fil ada jadi saya minta daripada Kristina okay mungkin terserahlah nak, an makna dhammu salatain ila ba'di ma fil ada syar'an ta'rif syara tafaddali tafaddal kistina ah uh, ya saya ta'rif ta'rif syara an. boleh tolong berikan makna je makna maksud jumlah tersebut uh, menggabungkan dua solat ke dalam salah satu darinya dalam pulak afnan alhamdulillah hmm. betul ustaz tepat ha, eh? bil 100% okay. Jabah sahih ha. syukran laki itu adalah takrif dia hmm, mana kata kita ada dua takrif yang ha. pertama dari sudut lurah, ustaz Ye, iaitu menggabungkan yang kedua iaitu dari sudut syarak menggabungkan dua solat betul ustaz eh? ya saya okey baik ustaz kita nak belajar lebih lanjut berkenaan dengan subjek pada hari ini tapi ustaz kita nak berehat seketika, okay. kembali lepas ini pastinya dalam Didik TV Teras KPM. <coughs> KPM Mata pelajaran syariah amat penting untuk dipelajari lebih-lebih lagi dari usia yang muda. Kerana dengan mata pelajaran ini, kita dapat mendalami konsep agama Islam dalam kehidupan seharian. Selain itu, mata pelajaran ini juga boleh menjadikan kita lebih faham dan boleh memberikan kefahaman yang lebih jelas terhadap pandangan-pandangan yang salah atau kurang tepat yang diberikan oleh masyarakat berkaitan dengan konsep agama Islam. Saya amat menggemari subjek syariah ini kerana syariah mempunyai kaitan yang amat rapat dengan hukum hakam Islam. Selain itu, ianya juga memperbaiki ahlak dan ibadah saya. Di samping itu, saya dapat mengetahui cara hidup Islam dengan lebih mendalam. Contohnya seperti solat jama' iaitu solat yang menghimpunkan dua solat dalam satu masa dan bahagian-bahagian jama'. Saya amat gemar akan subjek syariah kerana ia memberi impak yang sangat besar dalam kehidupan seharian kita sebagai orang Islam seterusnya, subjek syariah amat penting kerana ianya mengajar ilmu tentang konsep Islam dengan lebih jelas seperti hukum hakam dan panduan kehidupan Islam dari pelbagai aspek. Juga berkaitan dengan pembelajaran kita hari ini berkenaan solat jama' dalam bab fiqh umat ibadah. Semoga kita diberikan kefahaman dan keberkatan dalam ilmu syariah. InsyaAllah. lagi bersama dengan saya Lokman Hakim dan Ustaz Ismail Khalil guru agama Islam Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Baik Ustaz. Tadi kita dah faham dah maksud dari sudut luhahnya, dari sudut syaraknya berkenaan ya. dengan solat jama' ni Ustaz. Ya. Sekarang ya. kita nak tahu juga adakah dalil yang mengharuskan solat jama' ni Ustaz. Ya betul tu Hakim. ...setiap daripada perbuatan mukallaf ni, mm -hmm. ...dia mesti ada satu dalil. Mesti ada dalil, Ustaz, kan? Daripada Al-Quran ataupun Al-Hadis... ...ataupun ijma' ulama' yang mengharuskan kita melaksanakan... ...satu-satu perkara yang ibadah. Secara Betul. khusus, kan? Jadi, di sini, bagi tajuk solat jama' ni ...para pelajar didedahkan... ...dengan dalil daripada hadis uh, Nabawi asy syarif mm -hmm. Jadi, uh, kita minta daripada salah seorang pelajar untuk menyatakan apakah dalil yang telah diperkatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala wa ala. Saya minta dia boleh faqih. Mungkin tak takra, takra an dalil min al ahadis nabawiyah al syarifah Tafaddali. Anin Ibn Abasi radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Ala... Ya بين صلاة الظهر وعصري إذا كان على زهرين زهرين سيري ويجمع بين مغرب وإنشاء صحيح يا أستاذ أيوة الحديث مروي عن عبد الله <سؤال> بن عباس من نص به عن, قوله رسول <سؤال> الله <سؤال> صلى الله <سؤال> عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الزهر والعصر Jadi Rasulullah SAW tu dia menghimpungkan di antara dua solat iaitu zuhur dan asar wa iza kana ala zuhri sayrin eh sekiranya Rasulullah tu berada dalam perjalanan wa yajma'u bainal maghrib wal isha dan begitu juga Rasulullah akan menghimpungkan di antara solat maghrib dan juga isya. Hmm. itu dalil daripada dia hadis Rasulullah SAW. sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam mana kata ustaz ini kalau kita pergi travel jauh-jauh kita boleh jamakkan solat kita betul yes, ustaz ya yes, yes. ha, betul contoh macam maghrib dengan isyak maghrib uh, maghrib dengan isyak asar dan zuhur subuh tak boleh ustaz eh ha, subuh tak boleh tak boleh ustaz dia satu dia single dia single ustaz special Uzzat. special ha. Lagipun subuh dah dua ustaz ya, kan dia dah pendek dah ha, takkan nak ya. dipendekkan lagi kan ya. ha, okey baik ustaz jadi kita dah sebut tentang uh, dalil ustaz sekarang ni apa pula ...dia punya hukum solat jamaah ni. Okey, dia hukum dia, dia ada pelbagai hukum bagi solat jamaah ni Bagi seorang yang melaksanakan perjalanan jauh, okey, melangkaui dua-dua masa solat, mm -hmm. solat tersebut. Yeah. Eh? Dia ada empat hukum. Jadi saya nak minta daripada salah seorang pelajar kita, mm -hmm. ha? saya nak minta daripada anak murid... ...yang bernama Meza Shahira, mungkin boleh tolong bacakan. Hukum yang pertama bagi solat jamak. Apa ya? Miza? Hmm. Apa Miza? Hukum yang pertama. Hukum yang pertama ialah jamu baina wa asraini wa isya'i li asbabi syariah Jaiz. Hukum dia menghimpunkan di antara dua solat yang dinamakan asraini mm -hmm. iaitu waktu Zuhur dan Asar dan juga Isya air ini iaitu Maghrib dan Isya mm -hmm. dengan sebab-sebab yang diharuskan dibolehkan oleh syarak hukumnya adalah harus. Mm -hmm. ha, kita boleh. Begitu boleh. Dinamakan namakan Asrain dan Isya air itu ada dia punya maksud tersendiri. Apa maksudnya Ustaz? Ha, okay. Maksud dia jamak takhir itu lebih utama dilaksanakan oleh mereka yang bermusafir. Oh mana kata jamak takhir lebih utama berbanding jamak takdim. Ya. Hmm. Tapi ada hukum-hukum yang lain yang berkaitan okay. dengan dia. Ha jadi kita ha. nak minta daripada pelajar yang berikutnya lah. Okey. Silakan. Seterusnya saya minta daripada a ulia a Alia Alia. Mhm. Alfa mungkin. Ha. Uh, a Farid itu ulfa mungkin, huh? uh, uh, mungkin taqrirana an hukmu jamu takhir. هل جمع تأخير أو لا؟ إذا كان نسافر في وقت الأول ونازلا في وقت الثانية أوكي. Okay, كيف يكون الحكم؟ سلكن عليا أو أيوة. سلكن عليا. ألفا. ألفا. Oh, okey. Siap. Bye-bye. Okey, bye-bye. Okey. Okey, silakan Malufa. Mungkin <laughs> nak ayu uh, ijabah minal akhar. Uh, okay. Fatima Mungkin. Zahra. Mungkin Malufa ada, azahara. ada masalah teknikal. Siapa yang boleh bantu? Tafadali faqihah. Jamu takhir awla. taku, ia kuno jamu takhir awla? Fakihah okay, Zahra. Buka, buka speaker. Buka mic. Okey. Okey, Fakia, cuba sekali lagi. How will will ijaba? Ah? Okey. Apa jawapannya? Fakihah? Bila keadaan jamak takhir ni jadi lebih utama? Uh, lepas dia dah uh, apa? Time waktu solat yang terakhir. Betul dia, ke Ustaz? Solat yang Dia, benar, dia, dia berhenti rehat lah maksudnya ya, Fakir? Mm Haa. -hmm. Ah. Ah, okey, okay, mm. okay, okey, okey, okey. Taib. Uh, Liman fi wakti solatil ula wa nazilan fi wakti solatil saniya mm -hmm. fa'alaihi an yu'akhar Solati al-ula ila thaniya. Mm. Yani afdal lahu, awlaw lahu, afwan, awlaw lahu uh, bitakhir. Bitakhir. Yeah? Okay solatul ula ila waktu kedua. Ya, jadi mereka yang buat uh, jamak taakhir ni, mm hmm. jika mereka ni ber, dalam perjalanan dalam waktu yang pertama dan dia turun berhenti rehat pada waktu yang kedua. Okey. Ha okey. Dia contoh dia mulakan perjalanan pada waktu Zuhur ataupun sebelum waktu Zuhur dan dia berhenti rehat pada waktu Asar. Okey. Dalam 440 tu kan. Mm -hmm. ya, saya daripada Sabah Menang menuju ke Johor Bahru, saya berhenti berehat di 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 Melaka contohnya mm, di air keroh mm, kan mm, sampai air keroh tu dah masuk waktu asar okey kita so, pun ber Saya berhenti rehat mm, dan lebih utama bagi saya untuk melaksanakan solat jamak takhir dalam mm, perjalanan mm, tadi kita dah niat dululah okey dia mesti ha. disyaratkan kita berniat pada waktu mm, waktu yang pertama tu okey ha okey bagi usah itu jamak takhir Ustaz ya yeah. bagaimana pula dengan jamak takdim okey mm. saya minta daripada nisab Nisa okay. boleh tolong nyatakan bagaimanakah keadaan jamaah takdir ni bila ia menjadi keutamaan. Tafadhali. Okay, silakan Nisa. Uh, dia, dia jadi keutamaan Mungkin takra'in minal, jaman. minal muzakirat bila katina How will ya? Hawil wikira. Jamaah tak. Ayuh. Ha? Jam utahiro afdali uh, afdalu ida kana tari sairan fi waqti salatil ula. Hmm. Okay, betul. Okey betul Ustaz? Okey. Hmm. Jam mutakhir aula liman okay. nazala fi waqti salatil ula hmm. wa sairan fi waqti salatil thaniyah. Maksud dia jamak takhir ni dia lebih utama. Sekiranya mereka ni Eh sorry afwan hmm. eh, jamak takdim ni Lebih utama Dia menjadi keutamaan Bila Bagi mereka yang berhenti rehat Dalam musafir ni itu Pada waktu solat yang pertama Okey Dan kata, dia Ustaz? dalam perjalanan Dia menyambung perjalanannya hmm. Pada waktu solat yang kedua Okey Maknanya hmm. dia berhenti rehat Waktu zuhur contoh Ya yeah, saya Okey Mana utama dia buat jamak takdim lah Ya yeah, betul hmm. Tepat sekali Okey Baik Ustaz jadi uh, Antara jamak takdim dan jamak takhir. Jadi saya tengok ada satu lagi ni, jamak takhir afdal. Bagaimana ustaz? Ha, baru ha, kita masuk kita nak tahu juga kan. Ya, kita Abdul ni. bila sebut takhir, biasa kita sebut hmm. dengan takdim ni masing-masing ada keutamaan dia. Tapi Ayu. mana yang yang paling utama ustaz? Silakan. Ayu, betul. Ha, saya minta daripada seorang pelajar lah bantu kita. Hmm. Betul Nisa, betul. Boleh tolong bantu? Ha. Mungkin Nisa, tak kira tu, Ilana. Saya saya ada Madmun min kitab Ya. Yeah. Uh, al-jumlah ha? muta'alliqa bi jamu ta'khir. Mm -hmm. Apa dia punya penyataan dalam kitab? Tentang jamat ta'khir. La la, laisa maqsud al-jumlah maktubah min dakhil kitab. Jumlah itu jumlah frasa uh. ayat tu. Ayuh, wa tafaddali. Ya. Yeah. Uh. Jamu ta'khir afdal. Safa so ah, Mia. Tak dah, Ustaz. Mia arba wa salatin. Ayuh wa tafadali. Mungkin ada, lah. mungkin ada sahabat-sahabat yang boleh bantu. Munya tentang ke... jama' ta'hir ta afdal Ustaz eh. Betul eh? Ayuh Jamak Jama' ta'hir ta afdal. Ta'hir ulfa ulfa. Okey ulfa. Ustaz selalu sebut ulfa ni. Far fardatul ulia. Afol. Ha. Oh, ulfa. Afdal. Jao ta'khir afdal liman wa man kana sa'iran fi waqtai hima aw nazalan fihi. Hmm, betul ustaz? Ayuh sahih. Jawab sahih. Hmm. Okey. Jao ta'khir aula afdal. Aula au afdal liman kana sa'iran fi waqtai hima aw nazilan fihi aw fi feehima. Okey. Dia bagi mereka yang berperjalanan pada dua-dua waktu okay. dan dia berhenti rehat pada dua-dua waktu. Oh, dua-dua dah -dua berhenti. Dua -dua berhenti. Berhenti, berhenti. berhenti? Ha, dua-dua dah berhenti. Zuhur berhenti, Asar pun berhenti. Asar pun berhenti. Maka afdal bagi mereka yang apa melakukan perbuatan hmm. sedemikian hmm. untuk mereka melaksanakan dan menunaikan solatnya secara jamak takhir. Ta Okey, hmm. baik. Mana kata kalau berhenti dua, mana Zuhur berhenti, Asar berhenti, dia utamakan yang paling utama tu ialah jamak takhir Ustaz. Ya yes, saya, jamak okay. takhir bukan jamak takyah. Bukan jamak takyah. Ah <laughs> ya yeah, jamak takyah ni yang agak Ini kadang Ini dia Ustaz dia Zuhur lah. dia berhenti, Asar hmm. dia berhenti. Dua-dua tak buat Ustaz eh. Ah. Ha, jamak tak payah. Baik Ustaz. Bila sebut tentang solat jamak ni ada ada ke Ustaz dia punya bahagian-bahagian dia -bahagian Ustaz? Ah okey. Dia ada dua pecahan jamak. Mm -hmm. ni. Yang pertama seperti mati, seperti mana yang telah kita nyatakan tadi, hmm. yang pertama jamak takdim. Okey. Eh jamak takdim an hmm. yuqaddima solat al an yuqaddima ha. solat al asri ila waqti zuhri au solat al ila waqti al maghribi. Okey. Okay. Dia menghimpunkan eh, atau mengkehadapkan solat asar kepada kepada waktu zuhur ataupun dia menghimpunkan solat asya kepada waktu maghrib. Hmm. Eh, wal jum'atu kazuhri fi jam'i takdim fakat hari jumaat pula dia boleh jamak takdim je oh tahir tak boleh ustaz tak boleh siapa nak khutbah waktu kuasa <laughs> tak ada lagi itu <laughs> tak pernah dengar lagi kan Masa <laughs> mana <laughs> buat kan ah, tu kan jadi dia boleh jamak takdim saja <laughs> maksud dia ...mengikuti solat orang yang bermukim hmm. kan dia menjadi makmum okay. dia mendengar khutbah dan juga mengikuti solat jumaat hmm. kemudian pada waktu solat tu dia takbiratul ihram dia okay. niatkan sekali dia nak jamak solat asar hmm. kepada solat solat uh, asar solat jumaat tadi yeah. tu daripada Betul. solat yang pertama mm hmm habis je selesai menunaikan solat jumaat tu mm hmm dia bangun dia sama ada berhenti di tempat yang sama dia berdiri pada tempat yang sama atau dia bergerak ke sedikit... ke belakang atau aa, ke depan eh belakang mm. atau ke kanan sikit okay. kemudian dia dia melaksanakan bangun. solat dah uh, asar yeah. secara jamak tadi tu jamak mm -hmm. tadi Baik itu bahagian yang uh, jamak takdim ustaz eh. Yes, tak yes. ada dua, bahagian kedua iaitu jamak takhir. Ah, yes. Kita okay. nak jamak. dengar uh, ulasan daripada ustaz tentang jamak takhir tapi lepas ni ustaz. Kita okay. nak lihat seketika kembali lepas ni pastinya dalam teras didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. <Alertição> Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembah yang apa gunanya Walaupun hi... ada ah, dah, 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 Ha, ini bukan oh. konsert, Ustaz eh. Oi. <laughs> dada, dada, Dasyat, dah dah dah. dah. Dapatkan itu. album di pasaran. Ha. <laughs> Baik Ustaz, tadi kita dah bincangkan uh, berkenaan jamak takdim. Sekarang kita nak bincangkan pula Ustaz, jamak takhir tadi Ustaz. Okey, jamak takhir ta kan? dia membahas ayu akhira solat zuhur ila waktu asr. Mm -mm. Ha solat maghrib ila waqti 'aysha. Okay, dia mengtakhirkan, melewatkan, melengahkan, bukan tak buat langsung mm -mm. eh. Contoh dia melengahkan melewatkan a uh, solat zuhur masuk ke waktu asar ataupun solat maghrib masuk ke waktu isyak. Tapi dia ada sebab dia sebab Apus yang banyak, membolehkan Ustaz. untuk kita jamak solat. Okey, kita tahu. Okey, uridu uh, ijaba min miza ma huwa al-asbab al-mubiha li solatil jamak. Tafaddali. Hmm. Salah, هناك salah satu asbab. Okey, siapa yang nak jawab? Um, Mi. saya. Okey, silakan. Okey, tafaddali. Asbab uh, asbabul tu li jamak. Uh, asafari, Al safari Al Maru wa Thalith Al Mardin -Mardi. -Mardi. uh, okay, yang pertama tadi Dia kisah wahidah Safari yang pertama yang kedua Al Matar Aywa okay. Al Matar aywa mm -hmm. Al Matar awil Al Matar Ya yeah. Baik uh, syukran laki uh, terima kasih barakallahu alayki dia ada tiga je sebab. Oh, tiga sebab je Zat? Tiga kan? sebab je. Hmm. Orang kita kadang-kadang dia buat kenduri kahwin pun dia solat jamak. Oh, itu pun sebab juga tu. itu dia, ada adakan sebab dia. Dia ada kan, dia ada adakan, adakan sebab dia tu. dia Ada -adakan sebab, sebab, sebab tu perlu ditiadakan. Sebab ha. kau nak buat kenduri kahwin ni bukan cara besar-besaran ke apa. Ya, yeah, betul. Dia yang sunnah buat sekadar yeah. yang uh, yang untuk memaklumkan pada hmm. jiran sekeliling ataupun saudara mara. Jadi tak boleh solat jamak ketika hmm kita melakukan sol, apa kenduri kenduri hmm. perkahwinan hanya pada mereka yang bermusafir dan juga sekiranya waktu hujan turun dan yang terakhir sekiranya seorang itu sakit hmm. ha, tiga perkara saja Yang dibenarkan eh? untuk kita jamak yeah. Ustaz eh? Sebab ia adalah Ruh Satun hmm. Ruh Satun minallah Wa taisiran lil'abad Dia adalah satu hmm. Keringan dan keringanan daripada Allah SWT Dan juga taisiran Lelak, hebat. Okey Ustaz, mungkin Ustaz boleh alihkan slide untuk okay. kita lebih nampak. Okey, ini hukum kita dah bincang Ustaz eh. Ah ya yeah, betul. Okey, eh. uh, bahagian ah, ni, kita dah bahagian bincang. Ni. Bahagian ni. Okey, ni sebab dia. Sebab dia, baik. Sebab yang mengharuskan solat jamaah. Dia ada tiga. Yang okay. pertama tu Ustaz, uh, ni lah. Ya, yeah, permusafiran. Yang kedua, hujan. Hujan. Hujan mana kata Ustaz? Hujan lebat ke hujan macam biasa je Ustaz? Hujan tersebut, tidaklah dia melepasi takbir dan juga... Uh, Selesai solat yang kedua Takbir Dia hmm. masuk pada takbir solat yang kedua Dia ada syarat juga Bukan hujan sekejap eh dah ah. boleh solat jama' Oh tak seronok tu Ustaz asal hujan jama' asal hujan jama' Haa ah, ya yeah. <laughs> Tapi okay. di tempat kita jarang dilaksanakan perkara, perkara ni Okey baik Ustaz okay, seterusnya kita nak uh, Bicara tentang apa Ustaz Syarat-syarat okay. Dia kalau kata kita dah tahu Dia punya sebab dia okay. Dia mesti ada syarat dia kan Betul Apa syarat yang mengharuskan solat jama' ni hmm. Dia ada empat syarat dia ada empat syarat. Mungkin saya minta daripada salah seorang pelajar, Nisa, boleh tolong bacakan syarat tersebut? Hana Nisa. Okey, tafadhal ya Nisa. Okey, tafadhal. Ayah aku nak safara tawilan ya ani masalah fa fa akas fa akasin. Wa huwa Uh, 80 hingga 80 km okay. per uh, dan. Okey, itu yang pertama, Ustaz. Okey, itu ya. yang pertama. Eh, kau ni syukran lelaki, kau ni safari hmm. tawilan. Wa huwa marhalatain. Hmm. Marhalatan ni fatusawil yawm bi samanin hmm. aw tis'in. Samanin ila tis'in kilometer. Okey, dia ni hendaklah perjalanan tersebut jauh. Okey melebihi 80. Ada sebagian kata 83, ada sebagian kata 85, ada sebagian kata 87. Hmm. Kemudian hmm. ila jihatin muayyanatin. Kaunu safari ila jihatin muayyanatin. Fala yajuzul qasru lil haim. La yudri hmm. ayy ila ayna yazab. Okay. La yajuz. Bermakna safar ila jihatin muayyana dia kena niat dia nak pergi ke mana? Okey. Dia dalam rombongan ramai-ramai tu kan. Ha. Contoh daripada Selangor ataupun dia berada di Johor Romongan cik, kan? ha, cik Kia pergi, ah, rumah Cik Kia nak pergi ke IKEA katanya IKEA oh ah. seronok okay. dia kata IKEA tengah buat grand sale dia kata okay. Amerika pun buat satu rombongan beramai-ramai nak menuju hmm. ke IKEA kan jadi tapi sebagian daripada ahli rombongan tu dia kata hmm. dia tak nak pergi ke IKEA Hmm. Dia nak pergi ke Sogo hmm. Jadi tengah-tengah perjalanan tu Dia, dia duduk mesyuarat Tak settle lagi kan, <laughs> kan? Jadi mereka ni <laughs> haim... Ragu-ragu eh? hmm. hmm. Tak tahu mana nak pergi Sogo ke Kika ha, Ah, Dia mesti dipastikan tempat hmm. tu Ke okay, mana kawasan hmm. Baik dia Baik Ustaz okay, Mana kata Ustaz Jarak tu paling kurang kena 80km ya, betul Tak kisahlah kita naik apa kapal tebang ke Ustaz ha. Kereta api tu tak kisah Ustaz eh? Ya, Yang ya. penting jaraknya 80 hingga 90km Baiklah, ya, Baik Ustaz itu syarat pertama Syarat kedua tak apa Ustaz Jihatin Mu'ayyan ni Tempat hmm. tu di, Orang kata ditentukan hmm. Okey Dia mesti melepasi 80 Okey okay. okay. Contoh yang saya sebut tadi sebenarnya kalau ikut kan dah boleh dah eh? ya betul. sebab dia dah dah menuju daripada Johor Bahru dia nak menuju ke mm. Kuala Lumpur tu kan mm. uh, dia dia dah dibolehkan ah uh, okey destinasi yang yang besar tu lah. yang kecil-kecil tu kita abaikanlah okey okay. okay, seterusnya safar mubah hendaklah permusafiran itu yang diharuskan oleh syarak uh, dia ada permusafiran yang tidak membolehkan kita untuk solat jamak ni hmm. seperti safar lighardi maksiyah hazal aja jus boleh sah ha jadi kalau kata seorang tu dia nak pergi ke genting island lah oh. contoh dia kan al casino ha kan? jadi sebenarnya ...ia tidak dibenarkan oleh syarak okey ha? baik kemudian al akhir al nokta akhira hmm. al khuruj min al min al umranil bal hmm. uh, min al umranil balad hmm. ha ataupun mujawazati umranil balad hmm. uh, auxur eh dia hendak melepasi uh, apa tu binaan binaan tempat tinggal ataupun dia melepasi dia punya daerah dia oh ha. kalau macam uh, taman perumahan ustaz Mana taman kata perumahan ke? ia tidak dikira macam contoh kira. saya bagi satu okay. contoh uh, macam kita daripada damasara okay kan okey ustaz dia melepasi Damasara tu uh, mm -hmm. bawah daerah Kuala Lumpur. Yeah. Kan wilayah Kuala Lumpur. Mm -hmm. Dia mesti melepasi Kuala Lumpur tu, dia dah sampai ha. ke Sungai Besi tu. Selangor Ustaz. Mana kata lepas yeah. sepadan daerah tu lah. Ya yeah, saya. Ha. Walaupun ada ulama, ada pendapat yang mengharuskan untuk dia melakukan jamak takdim mm -hmm. sekiranya mm -hmm. dia khuatir. Okey. Khuatir apa tu? Dia khuatir dia luput. Okay. Waktu yang kedua sebab ha. dia nak pergi straight ha. tanpa berhenti kan. Ha. Ada pendapat yang mengharuskan tapi syarat utama dia hendaklah dia melepasi hmm. uh, umranul balad. Hmm. Ha tengok kata nak lebih selamat ha. lah ustaz eh. Nak ha. lebih selamat keluar daerah sampai nah. RNR. RNR ha. silakan jamakkan solat anda terus eh. Kan? Ya betul. Okay. Tepat sekali. Baik ustaz. Jadi itulah empat syarat-syaratnya yang ya. kita dibolehkan untuk jamak ustaz eh? Ya. Yeah. Baik ustaz. Jadi kita dah tahulah tentang uh, jamak a uh, takrif dia jamak ada. Kita nak fokus kepada ni ustaz. Syarat jamak takdim. Okey. Dia dia ada syarat jamak takdim. Sebelum okay. masuk syarat jamak takdim ni saya nak dengar daripada pelajar-pelajar dia punya lafaz. Okey. Lafaz Hantik. niat solat jamak takdim. Okey. Ustaz nak suruh siapa ustaz? Ah, volunteer hmm. please. Ah, volunteer. Okey siapa nak so yang nak kali? Lafaz niat so, uh, jamak takdim Ustaz eh? Ha, lafaz niat okay. jamak takdim. Silakan, mungkin adik Nisa boleh? Ah, ha. Siapa ha. yang belum lagi? Okey. Ha. Okay. Okay. Ha, okey. Okey. Salifa dozuhi arba'a majmu'an ila ila asri ada alillahi ta'ala. Betul Ustaz? Ayuh. Okey. Ya. Dia berniat usolli hmm. fardhu zuhri arba'a rakaat. Mm -hmm. Betul tak? Atau uh, rakaat ini kasran. Dia boleh dua tu sama ada dia, dia ni jama' okay. solat penuh ataupun solat uh, kasar. Uh, majmuan ila contoh dia buat tadi apa? jama' takdim dia. Eh. Ya, yeah, jama' takdim ustaz. okey. Majmuan ilaihi al-asru adaan mm -hmm. lillahi ta'ala. Ah ha, jadi dia himpungkan kepadanya itu asar. Eh? Dia niat solat Zuhur tapi dihimpungkan Kebenarnya solat Asar. Okey, hmm. saya nak dengar uh, satu lagi niat. Niat jamak takhir. Ya. Yeah. Sebelum kita masuk pada syarat jamak takhir, yeah. saya nak dengar niat. Okey, okay, okay. tafadali Fardatul Ulfa. Hmm. Silakan Ulfa seorang. Osalif pada zuhri arba'a rakaatin majmu'an ila asri ada lillahita'ala. taala. okey dia ada beza kat satu. Hmm. -mm. Dia satu yang pertama majmu'an ilaihi okey untuk jemaah takdim. Mm hmm. Dan untuk jemaah takhir dia majmu'an ila. Oh lain sah? Ah ha, dia lain. Okay. So dia kalau kata salah ni kan. Mm. Ha. Beza maknanya, dia ila sajalah. Ah ha, ila dan ilaihi. Ilaihi untuk takdim illa untuk takhyir. Ha kena perhatikan betul-betul. Illa tu betul. eh ya? bukan afa eh. Ha bukan. eh. Ha ya, Haa, Haa, ya okay, saya. Okey, seterusnya kita masuk pada syarat jamak takdim. Dia ada beberapa syarat jamak takdim dia. Yang pertama hmm. niatul jam'i fi solatil ula. Maksudnya dia berniat jamak pada solat yang pertama. Dia tak boleh dia dah habis waktu solat yang pertama baru Haa. dia nak niat asar eh ke solat zuhur tak tadi. Ha okay. dia tidak dibenarkan. Ha ah uh, seterusnya albidu albadu au al bidu bisolatil ula dia mulakan dengan solat yang pertama okey dia mulakan dengan solat zuhur kemudian barulah dia solat isyak seterusnya almualah almusykuran lak almualah baina baina solatain ialah dia uh, ber berterusan okay. bersambung dia tidak boleh ada satu satu senggang masa yang yang agak lama contoh dia nampak ada pisang dekat dia makan meja luar kan? ha dia keluar tu lari makan pisang oh. sekejap minum air masuk dalam balik sambung solat tak boleh <laughs> tak boleh ha ia tidak Kena dibenarkan terus, eh? ha kemudian Dawa uh musafar ila takbiratul ihram bi solati thaniyah dia hendaklah berterusan sehinggalah takbiratul ihram pada uh -huh. solat yang kedua ha yang terakhir nombor lima ni yang paling penting okey lausamu qiman qabla ihrami bi solati thaniyah fa auyub til jamu boleh salat kedua di sekiranya seorang tu jadi orang yang bermukim sebelum ihram solat yang kedua maka terbatal jamaknya dan taklah dia bersolat jamak pada waktunya hmm. ha contoh eh dia dia niat dia kata saya nak pergi meminang hmm. eh dia bersama rombongan peminang hmm. nak pergi meminang ataupun nak pergi beli rumah lah di okay. satu daerah hmm. kan kalau uh, kata kalau kata urusan dia itu di teri, uh, apa di dipenuhi Allah makbulkan dia punya mm -hmm. apa itu ajak dia itu mm -hmm. kan uh, maka dia nak jadi orang tempat tu ya yeah. ha uh, okey tiba-tiba habis daripada uh, salam solat yang pertama bunyi whatsapp masuk kan okay? yeah. dia terlupa mm. Ding -ding nak masuk. silent masuk. dalam uh -huh. masuk dalam masjid <laughs> lepas kita digalakkan silent <laughs> pun kan uh -huh. dia pun gatal masuk seluk poket tu keluarkan telefon tengok Eh uh, hey, rumah ni a uh, tuan rumah ni betul lah nak jual rumah hmm. ataupun pinangan dia diterima oh ha kan dia langsung sangat gila aku waktu tidur kan dia kata kalau kata perkara ni diterima uh -uh. Uh -uh. dia nak jadi orang setempat maka di waktu itu dia tidak boleh jamak solat yang kedua tadi oh. dia kena solat tunggu masuk waktu asar barulah dia boleh melaksanakan solat uh, Faham. yang kedua tersebut seterusnya lausura muqiman ba'da faraghihi minas salatain wala yaqtu fala yaqtilu jamu wala yajib alaihi alada astana fi waqtiha sekiranya dia tiba-tiba mm -hmm. dia jadi orang mukim selepas tamat solat yang kedua mm -hmm. maka tidak terbatal jamak dan tidak wajib bagi dia untuk mengulangi solat yang kedua pada waktunya ha kita boleh guna contoh yang tadi itulah kan dia buka handset tengok tengok dah screen habis tengok screen baca kan dah habis solat yang kedua. Jadi solat jamak tadi tu tidak terbatal. Okay. Ha dia dah boleh orang kata dah boleh buat perkara-perkara lainlah hmm. sampai di destinasi tersebut. Ha begitulah keadaannya. Okey, baik. Ha. Jadi ini okay, ada syarat jamak. Sebelum tahir. kita nak sambung Ustaz tentang uh, syarat uh, syarat jamak ta'hir, kita nak berhenti rehat seketika. Okay, Kembali terpadal. selepas ini untuk kita membincangkan tentang syarat jamak ta'hir pastinya dalam teras didik TV KPM. KPM Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Ismail Khalil. Kita dah bicarakan tentang maksud uh, jamak itu iaitu gabungan hukum dia iaitu harus dan jamak ini terbahagi kepada dua bag kata ustaz tadi yang pertama takdim dan yang kedua takhir. Dan sekarang kita nak fokus pula kepada syarat jamak takhir. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih uh, Hakim. Mm -mm. Okey, dia ada dua syarat. Mm -mm untuk jamak takhir. Eh, mungkin dalam kita kita lain yeah. ada pecahan yang lebih besar yeah. lah, kan? mm. ada banyak syarat dia. Okey, yang pertama yeah. niat tu jamak takhir fi waktu solatil ula. Hendaklah yeah. dia berniat jamak takhir mm. pada solat yang pertama, mm. sama mm. macam jamak takdim tadi. Mm. Kemudian mm. dawa Mustafa... ila tamami solatis saniyah. Lau akama asnaha atau qablaha syarat adaan wasolatul ula qadaan bila ismun. Ah hmm. okay. ada penjelasan dia di sini eh hendaklah berterusan dia punya permusafiran dia sehingga dia melaksanakan solat yang kedua tadi tu okey okay. okay. jamak takhir tu okey hendaklah sehingga sempurna solat yang kedua Lau aqama asnaaha au qablaha sara ada'an sekiranya dia jadi orang yang bermukim tiba-tiba mm -mm. ataupun sebelumnya sebelum solat yang kedua tadi tu Sorat adaan Maka dia otomatik menjadi solat yang biasa Okey. Ha. Dan juga solat yang pertama tadi tu Dia otomatik jadi solat qadha Bila hmm. ismun wala kiraha okay? Dia tidak ada sebarang dosa Dan juga tidak uh, tidak makruh baginya hmm. ha. Sekiranya dia apa tu uh, niat mukim lah hmm. ha. Sebelum solat yang kedua hmm. Okey baik Ustaz Kita dah okay, Bincang tentang jamak takdim Jamak takhirnya ta Jadi Sebenarnya banyak soalan Yang kita nak tanya kepada Ustaz Contoh macam Kadang-kadang Ustaz Kita bekerja Ustaz eh? Bekerja yeah. Habis lewat dalam pukul 5 Lepas yeah. tu kita pun terus balik ke rumah Tak ada nak solat dekat uh, pejabat ni Bila bergerak ke rumah Jam Jadi bagaimana Ustaz Dengan solat asalnya tu Adakah boleh kita jamak Atau bagaimana Okey dia ada Pelbagai call di sini mm -hmm. Sekiranya dia dapat Menunaikan solatnya pada waktu yang telah okay. ditetapkan oleh syarak uh -huh. uh, ...iaitu pada waktu yang yang ditentukan uh -huh. maka afdal bagi dirinya bagi individu tersebut untuk melakukan solat fardu tersebut pada waktunya contoh uh -huh. sekiranya masuk waktu solat asar pada jam 4.0 okey dia habis waktu bekerja 4.30 uh -huh. maka adalah lebih wajar bagi dirinya hmm. untuk melenguh hmm. waktu pulang ke rumah bagi dia menunaikan solat asar di hmm. pejabatnya. Hmm. Isu dia satu. Eh. Dia dah solat asar. Hmm -mm. Dia balik rumah masuk waktu maghrib. Ya yeah, betul. Masuk waktu maghrib Jam pula melokat sampai masuk waktu isyak. Waktu isyak. Hmm -mm. okay, di sini ada pelbagai pendapat. Okay, ada pendapat yang mengharuskan untuk seseorang itu melakukan solat jamak atas faktor-faktor darurat eh hmm. darurat Walau bagaimanapun perlu dilihat sekiranya terdapat sebarang tempat untuk dia berhenti seperti hmm. pam minyak hmm. Hmm. dan sebagainya yang ada surau yang ya? disediakan surau hmm. maka hendaklah dia berhenti untuk menunaikan ibadah solat tersebut hmm. dengan pelaksanaan yang sempurna Maksudnya berdiri... Ah, kiam... Rokok dan sujud dan sebagainya... Hmm. Okey... Okay, itu yang pertama... Dan yang kedua... Ada juga pendapat yang mengharuskan... Untuk seseorang itu solat di dalam kenderaan... Hmm. Okey... Akan tetapi saya lebih cenderung... Menyatakan afdal... Baginya untuk berhenti dan solat... Hmm. Melainkan kalau kata dia dah tak boleh dah... Untuk dia turun daripada kenderaannya... Hmm. Eh? Sebab solat yang diharuskan... ...untuk solat sunat atas kenderaan ini... Mm. ...hanyalah solat sunat. Yeah. Bukan solat fardu. Okey. Jadi kalau kata dalam kapal terbang... ...ataupun dalam kenderaan yang mana... ...dia tidak boleh nak turun... Mm. Aa, ...maka wajar diharuskan... ...untuk mm. dia melakukan ibadah mm. fardu tersebut. Dan sekiranya... Eh, aa, ...waktu tersebut masih ada... Mm. ...dia jangkakan dia hampir sampai... ...dia akan sampai ke rumah... ...dah berdekatan dengan waktu isyak mm. tadi... Eh. Mm adalah lebih afdal untuk dia berniat untuk jamak dia mm. ada satu lagi jamak yang dinamakan jamak suri. Mm. Okey? iaitu dia menghimpungkan solat maghrib ke hujung waktu maghrib mm -hmm. dan dia menunaikan solat isyak awal sejurus, waktu isyak awal waktu isyak Sejurus mm. masuk waktu isyak. Okey. Ha, ada pendapat ulama yang mm. apa melaksana yang menyatakan bahawa Uh, ibadah solat yang sedemikian adalah lebih afdal. Okay. Allah Ta'ala lebih sawab. Baik Ustaz, tadi ada setengah daripada apa, dua orang lah murid kita yang nak, nak jadi pakar bedah ni. Doktor pakar bedah. Ah, ha, ya. bila tentang kerja doktor ni Ustaz, kadang-kadang kita, bedah uh, pesakit ni bukan ikut masa ni. Kadang, kadang ada masa dah masuk waktu solat. Jadi bagaimana? Ya. Boleh jamak tak Ustaz? Ah, ha, kita nak tanya pada ha, pada doktor kita. bakal pakar bedah kita nanti tu insyaAllah. Allah. Ha. Silakan. Boleh tak boleh dia seorang doktor tu hmm. pakar bedah ataupun mereka yang menyelamatkan uh, mangsa uh, kebakaran hmm. atau kemalangan untuk menjamakkan solat mereka. Silakan Alia. Doktor Alia. Boleh-boleh. Boleh ustaz. Boleh. Ustaz. boleh eh? Ha, cakapnya boleh. Betul ke? Sampai boleh bolehnya? Nak tahu juga saya. Ha. Kenapa boleh? sebab uh, dia nak uh, kan kalau tolong orang kan uh, nak senang cakap dia selamatkan selamatkan orang tu lebih utama mm -hmm. ya Alia betul ya How will bil bah ah uh, di sangat kontrol lebih utama yeah. So, bila dua surat tu lebih senang hmm. ayo ah Jawa baik, terima kasih masyarakat. kepada Dr. Alia. Betul Ustaz jawapannya. Betul, tepat. Hmm. Okey. Dia mesti meletakkan Yalah. keutamaan menyelamatkan mangsa. Okey. Okay. Hmm. untuk menyelamatkan nyawa mangsa itu lebih lebih dahulu. Yeah. betul. Okay. Jadi mereka ni kelompok sedemikian ni diharuskan untuk menjamakkan solat mereka. Hmm, okey oh. baik Ustaz. Jadi uh, kita pun dah berada di penghujung rancangan Ustaz. Jadi mungkin Ustaz ada sedikit rumusan untuk topik solat jamak kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Ya, yeah. solat jamak ni bagi saya Macam uh -huh. saya suka bermusafir. Ya, yeah, betul Ustaz. Cuma Zat. telah dibekukan <laughs> selama Bekukan. dua tak tahun. Tak dapat berjalan ke mana-mana. Ha. Kan? Uh, apa nak dikatakan? kan? <laughs> uh, jadi, itulah. Uh, InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat uh, apa kita semua diselamatkan hmm, Dari daripada wabak COVID ni eh, uh, seluruh rakyat Malaysia jadi kita dapat bermusafir. Jadi musafir ni dalam musafir tu Allah bagi banyak keringanan. Okey, kalau kata seorang tu aa, nak melakukan ibadah solat, mm -hmm. mereka boleh menjamakkan solat, yeah. bahkan dia boleh mengkasarkan solat dia. Mm. Kalau kata dia nak jamak, niat jamak dengan aa, satu kumpulan makmum tu mm -hmm. mak makmum tu bermukim solat jamak mm -hmm. eh jadi dia niat yang pertama tu di jamak yang uh, di niat jamak dia solat sempurna mm. waktu yang kedua tu solat yang kedua yang dia bawa jamak tu dia boleh qasar mm. itu pun dah banyak keringanan yeah. eh, jadi keringan ni keringanan yang telah Allah berikan ini janganlah kita sia-siakan yeah. sebab solat ni hanya satu ibadah sahaja yang mana Allah bagi diskaun berkali-kali pada umat Muhammad Betul. Eh, naik Rasulullah SAW, Habibullah Mustafa Muhammad SAW, SAW. naik Mi'raj. Eh, jumpa sendiri. Hmm. Personal, mengadah Allah SWT kan. Betul. Allah turun Allah beri pesanan untuk kita umat Muhammad ni melakukan ibadah solat turun naik balik minta diskaun lagi turun naik balik minta diskaun betul, lagi Ustaz. dan kita yang dah dapat ni kita nak diskaunkan tak payah buat solat tu itu <laughs> <Ay, to laughs> orang kata kita kena perbaiki diri kita lah kan? ya betul ha, Ustaz mudah-mudahan ya baik Ustaz, Bagi, Ustaz. Bagi, Ustaz. Islam itu mudah tapi mudah. jangan kita ambil mudah baik terima kasih kepada Ustaz Ismail Khalil yang sudi bersama dengan kita pada hari ini juga murid-murid dari Samti Sultan Abdul Aziz Shah Sabak Benam Selangor juga penonton adik-adik di rumah yang sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, Terima kasih semua. Alhamdulillah. Walaupun di musim pandemik ini, namun perjuangan perlu tetap diteruskan. Saza doakan semoga tiada yang berasa putus asa dan stres sepanjang PDPR ini. Anggaplah ia sebagai ujian dari Allah. Jadikan ia sebagai satu motivasi untuk kita lebih cemerlang pada masa hadapan. Terutamanya kepada anak-anak pelajar yang mengambil subjek syariah dini. Kita sedia maklum bahawa syariah merupakan sesuatu yang penting dalam hidup kita. Syariah merupakan pedoman dan panduan hidup kita. Jadi segala yang kita pelajari dalam subjek syariah ini memang kita mempraktikkannya dalam kehidupan seharian. Seperti dari segi ibadah dan juga muamalah. Contoh seperti muamalah kita bersama ibu bapa, keluarga dan masyarakat. Jadi subjek syariah ini bukan sesuatu yang asing tetapi memang kita mengamalkannya dalam kehidupan seharian. Tetapi apa yang menjadi masalah ialah apabila anak-anak terpaksa mempelajari subjek syariah dini ini dalam bahasa Arab. Namun kita perlu ingat satu perkara. Pepatah ada menyatakan There is a will, there is a way. Sik. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Manjada wajada, waman manzara hasoda. And you have to remember that you are the leader of the next generation anak-anaklah yang bakal menjadi pemimpin pada masa hadapan. Jadi gunakanlah kesempatan yang ada ini dengan sebaiknya dan tuntutlah ilmu sebanyak yang mungkin sehingga menjadi cendekiawan yang beriman. Dan ustaz Zahra, doakan semoga anak-anak terus istiqamah dalam mencari ilmu dalam menuntut ilmu. Semoga anak-anak menjadi insan kamil yang seimbang duniawi dan ukhrawi gulak semua. Assalamualaikum. KPM.